Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ucapkan kepada Ustaz Syamil. Saya dan rakan-rakan akan membentangkan mengenai tajuk kami, iaitu Peristiwa Hitam 13 Mei 1969 berdasarkan etika dan peradaban. Seperti mana yang kita ketahui, 13 Mei 1969 ialah peristiwa hitam yang telah meninggalkan kesan yang amat dalam kepada rakyat Malaysia, di mana dapat kita menyaksikan berlakunya pertumpahan darah yang telah mengakibatkan kehilangan nyawa, kecederaan, hilang rasa percaya dan kehancuran harta benda. Hal ini terjadi disebabkan oleh rentetan ketidakpuasan hati dengan pengumuman dan keputusan pilihan raya umum PRU pada 10 Mei 1969, di mana parti pembangkang yang majoritinya kaum Cina telah menang besar di sekitar Kuala Lumpur. Disebabkan terlalu gembira dan teruja, parti pembangkang ini telah mengadakan perarakan di sekitar kawasan Kuala Lumpur untuk meraihkan kemenangan mereka. Perarakan tersebut telah berbau provokasi dan mengundang kemarahan orang Melayu. Antara provokasi yang telah dilakukan oleh parti pembangkang ini ialah mereka berarak dengan mengikat penyapu pada kenderaan mereka sebagai lambang kemenangan, di mana ia bermaksud menyapu bersih kerusi-kerusi yang berada di Kuala Lumpur. Cerita mengenai kebiadaban orang Melayu terus tersebar dan bermulalah babak-babak rusuhan di antara kaum, di mana pembunuhan dan pergelutan berlaku dalam keadaan panik dan tidak terkawal, sehingga diisytiharkan darurat oleh Majlis Keselamatan Negara. Antara isu permasalahan yang terdapat daripada peristiwa 13 Mei 1969 ini, yang pertamanya adalah ketidakpuasan hati terhadap keputusan pilihan raya umum, di mana menyaksikan parti pembangkang dapat meraih majoriti undi di kawasan di sekitar Kuala Lumpur. Ketidakpuasan hati ini terjadi disebabkan provokasi yang dilakukan oleh parti pembangkang yang mencetuskan kemarahan orang Melayu sehingga pertelingkahan dahsyat antara kaum berlaku, yang melibatkan pertumpahan darah dan kemusnahan harta benda. Selain itu, isu permasalahan daripada peristiwa ini ialah ketidakpuasan hati dengan kerakyatan dan kedudukan istimewa orang Melayu. Ini adalah kerana orang Cina mendakwa bahawa hak kaum lain telah diketepikan. Mereka juga membangkit isu-isu sensitif yang berbau perkauman ketika menjelang pilihan raya, sehingga menyebabkan perasaan tidak puas hati dan kegelisahan dalam kalangan rakyat. Mereka mempersoalkan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan, kedudukan agama Islam sebagai agama rasmi dan banyak lagi. Seterusnya, isu permasalahan daripada peristiwa ini ialah perbezaan agama dan budaya, di mana di Malaysia terdapat pelbagai penganut. Sebagai contoh, kaum Melayu menganut agama Islam, kaum Cina menganut agama Buddha, Taoisme, Confucius, manakala India menganut agama Hindu. Selain itu, terdapat juga yang menganut agama Kristian. Perbezaan agama dan budaya ini juga menjadi isu permasalahan. Tercetusnya tragedi 13 Mei 1969, di mana masing-masing tidak dapat menghormati agama dan budaya antara satu sama lain. Kesan daripada peristiwa 13 Mei 1969 terhadap politik adalah pengisytiharaan darurat. Darurat ini dibuat adalah ekoran daripada ancaman keselamatan negara dan juga ketentuan awam yang menyaksikan peristiwa berdarah sebaik selesai pilihan raya umum. Pada ketika itu, keadaan menjadi amat tidak terkawal dan rusuhan antara kaum berlaku akibat suasana tegang. Oleh itu, darurat telah diisytiharkan bertujuan untuk menenangkan dan meredakan keadaan yang tidak terkawal. Selain itu, memberi masa kepada pihak yang terlibat untuk bertenang dan berfikir secara rasional tindakan mereka serta menghentikan kekacauan yang berlaku dalam masa yang singkat. Jika itu, kita dapat melihat darurat telah menjadikan ibu kota Kuala Lumpur seperti kota lama yang ditinggalkan dan kelihatan bergelap serta seakan berkabung atas kehilangan nyawa yang banyak dalam satu masa. Selepas pengisytiharan darurat, Majlis Gerakan Rakyat Magelang turut ditubuhkan. Magelang ditubuhkan bertujuan mengembalikan keamanan dan undang-undang negara, menentukan pentadbiran yang licin dan sempurna, mengembalikan suasana keharmonian dan kepercayaan antara kaum di Malaysia. Penubuhannya membolehkan tumpuan khusus dibuat bagi menangani punca masalah kepada pengisytiharaan darurat. Dengan wujudnya Magelang, maka sistem kerajaan berparlimen telah digantung dan semua kuasa pentadbiran telah dipusatkan kepada Magelang. Walau bagaimanapun, fungsi kerajaan mula dipulihkan semula
pada 23 Februari 1971. Seterusnya, penyusunan semula politik. Struktur masyarakat yang terdiri daripada pelbagai kaum telah melahirkan banyak persatuan politik, sosial dan ekonomi berasaskan kaum masing-masing. Perkara ini telah memperkuatkan lagi rasa syak wasangka antara satu sama lain kerana mereka hanya memperjuangkan kepentingan kumpulan kaum yang diwakilinya tanpa menghiraukan kaum-kaum yang lain. Apabila berlakunya tragedi 13 Mei, kebanyakan parti politik mula menyedari betapa pentingnya bersatu dalam satu barisan menggabungkan pelbagai kaum. Maka wujudlah Barisan Nasional bertujuan untuk mengurangi perpecahan politik. Kita dapat lihat semua pihak semakin mula memahami kepentingan perpaduan kaum. Ini menunjukkan bahawa rombakan politik ini telah berjaya menampakkan hasil yang memberangsangkan. Selain itu, dasar ekonomi baru telah diperkenalkan sebagai satu program sosio ekonomi di Malaysia. Melalui dasar ini, kerajaan bertindak untuk merapatkan jurang antara golongan kaya dan golongan miskin bagi mengelakkan tercetusnya suasana yang tidak harmoni akibat perasaan tidak puas hati antara satu sama lain. Kegiatan ekonomi yang berbeza telah mewujudkan jurang pendapatan yang berbeza antara satu kaum dengan kaum yang lain. Ini menimbulkan rasa tidak puas hati dan persaingan ekonomi secara tidak sihat dan pada akhirnya berlakulah peristiwa 13 Mei 1969. Justeru itu, kerajaan telah menyediakan dan menambah infrastruktur termasuk memberi subsidi pertanian serta mewujudkan peluang pekerjaan bagi yang menganggur. Matlamat kedua di ini pula adalah penyusunan semula masyarakat. Kerajaan memberi tumpuan untuk menyatupadukan semula masyarakat yang telah berpecah belah akibat ketidakseimbangan perolehan dan pengalihan kekayaan negara. Kerajaan telah menetapkan sasaran untuk pemilikan equity dan bidang perusahaan dan perniagaan iaitu 70% equity rakyat Malaysia termasuk 30% equity bagi kaum buruh putera. Kerajaan telah mengambil langkah seperti meningkatkan pendapatan dan taraf hidup golongan kurang upaya, menyusun semula pemilikan equity dan sebagainya. Dan seterusnya, terhadap sosial, ia mempunyai kaitan rapat dengan PRU 1969 dan merupakan puncak manifestasi masalah perpaduan kaum di Malaysia. Dalam pilihan raya tersebut, banyak isu sensitif telah dibangkitkan dan ditimbulkan di mana Parti Perikatan gagal memperoleh majoriti 2/3 dalam Dewan Rakyat manakala Parti Gerakan dan DAP yang berjaya memperolehi sebanyak 2/5 kerusi telah mengadakan perarakan di KL sambil menghina bangsa Melayu. Hal ini memberikan tamparan hebat kepada orang Melayu dan akhirnya UMNO mengadakan perarakan balas sebagai bantahan terhadap penghinaan tersebut. Peristiwa ini telah mengorbankan ramai orang dan mengakibatkan kerugian harta benda yang banyak. Disebabkan itu, kerajaan terpaksa mengeluarkan kos yang banyak untuk membaiki kerosakan harta benda awam yang rosak akibat kejadian ini. Di sini pertama ialah insiden sebelum pilihan raya. Sebelum pilihan raya umum berlaku sebab perkauman yang mendalam telah berlaku di Pulau Pinang. Sebagai contoh adalah pergaduhan ketika perarakan untuk menaikkan status Georgetown sebagai ibu negeri. Ketika itu, orang-orang Cina risau dengan kabar angin yang mengatakan orang Melayu akan mengganggu perarakan tersebut. Hal ini berlaku apabila orang Cina terlihat orang Melayu seperti memegang senjata dan pada ketika itu, pergaduhan terus berlaku. Hal ini telah menyebabkan 48 orang telah tercedera manakala 4 orang lagi kehilangan nyawa. Seterusnya ialah insiden semasa pilihan raya. Ketika pilihan raya umum, ada pihak yang membangkang kritikan. Ada pihak yang membangkitkan isu perkauman. Mereka menyoalkan tentang fasal 153 dalam Perlembagaan Malaysia iaitu berkenaan status dan kedudukan istimewa orang Melayu. Tengku Abdul Rahman pada ketika itu sentiasa mengingatkan calon-calon pilihan raya untuk tidak membangkitkan fasal 153. Kempen-kempen pilihan raya pada ketika itu sedikit sebanyak telah memberi kesan yang mendalam terhadap keharmonian negara. Selanjutnya ialah insiden selepas pilihan raya. Setelah berlakunya upacara pengemudian, peristiwa perarakan kemenangan pada 12 Mei 1969 telah berlaku. Perarakan kemenangan telah diadakan di Kampung Melayu, Petaling Jaya. Mereka yang datang menyokong perarakan tersebut ada yang berjalan kaki dan ada juga yang menaiki kenderaan. Pergerakan kemenangan ini dilakukan oleh penyokong DAP dan Parti Gerakan. Selepas itu, saya akan membincangkan faktor-faktor yang membawa kepada peristiwa 13 Mei 1969. Terdapat tiga faktor yang tercetus isu kerusuhan. Yang paling utama ialah perbezaan penguasaan ekonomi dalam kalangan etnik Malaysia. Terdapat dua sistem pengeluaran yang berbeza di tanah Melayu semasa zaman penjajahan British. Terutamanya, pengeluaran dan aktiviti komersial berskala besar British dan tradisi Melayu dalam pertanian dan perikanan.
Ramai orang Melayu bekerja dalam sektor pertanian produktiviti rendah, manakala orang Cina bekerja dalam sektor perlombongan, pembuatan dan perdagangan yang mempunyai tahap produktiviti 2 atau 3 kali ganda lebih tinggi daripada orang Melayu. Jurang ini menyebabkan pemisahan antara kumpulan etnik rakyat serta dualisme ekonomi mengikut garis etnik dengan struktur Melayu dan Cina dipisahkan. Seterusnya, faktor kedua yang mencetuskan berlakunya insiden 13 Mei 1969 ialah perbezaan budaya dan agama. Terdapat beberapa klise kaum dan salah faham kerana kewujudan stereotip yang ditemani unsur negatif. Bahawasanya, Malaysia mempunyai berbagai jenis agama, antaranya agama Islam, agama Buddha, agama Kristian dan agama Hindu. Setiap kaum mempunyai budaya tersendiri juga. Masalah perpaduan timbul akibat ketidakpedulian terhadap agama lain, di mana mengeluarkan sentimen yang boleh melukai emosi penganut agama lain. Pertelingkahan antara parti politik juga menjadi salah satu faktor berlakunya insiden ini. Ia tercetus apabila Parti Tindakan Rakyat, KILAT, sering dikenali sebagai PAP Singapura bertanding dalam pilihan raya 1964. Kedua-dua Tengku Abdul Razak dan Lee Kuan Yew telah bersetuju bahawa pemimpin PAP tidak akan menyertai pilihan raya. Sebaliknya, PAP memasuki 9 calon dalam pilihan raya. Bagaimanapun, sebaik saja Tengku mengumumkan bahawa MCA akan kekal sebagai ahli gabungan itu, PAP yang gagal menyertai perikatan itu mengalih strategi dan mula menyasarkan kepada UMNO dan rakyat Melayu. Mereka juga mencabar status keunikan orang Melayu, soal bahasa malah status bumi putera orang Melayu, tanpa mengira kesalahan yang dilakukan oleh mereka. Seterusnya, bagi objektif kajian yang keempat ialah peranan pihak bertanggungjawab dalam mengekalkan keamanan selepas peristiwa 13 Mei 1969. Yang pertama adalah pengenalan budaya nasional dipergiatkan oleh pihak kerajaan. Telah tertubuhnya kebudayaan nasional daripada gabungan antara budaya ketika berlaku interaksi dan integrasi di dalam budaya, pengenalan ini dilakukan demi untuk mewujudkan perpaduan antara kaum. Berikutan dari peristiwa bersejarah pada 13 Mei 1969, maka terbentuklah kebudayaan nasional dan diperkenalkan agar dapat memupuk kesedaran dan perpaduan dalam kalangan rakyat Malaysia. Bagi mencapai perpaduan yang kukuh antara berbilang kaum, pada bulan Ogos 1971, kerajaan menggubal sebuah dasar kebudayaan kebangsaan yang berteraskan kepada kebudayaan rakyat asal negara ini, dan agama Islam menjadi perkara yang penting dalam pembentukan kebudayaan kebangsaan. Sehubungan dengan itu, kebudayaan nasional dan pemupukan nilai-nilai bersama adalah dua unsur yang utama yang haruslah wajar dilaksanakan serentak dengan agenda pembangunan. Hal ini kerana ia bertujuan untuk menyatupadukan rakyat yang terdiri daripada berbilang kaum dari segi budaya, bahasa dan agama di bawah satu bumbung agar keharmonian dapat digapai. Yang kedua adalah tertubuhnya rancangan pembangunan ekonomi yang pertama pada tahun 1956 hingga 1970 yang melibatkan rancangan Melaya pertama dan rancangan Malaysia pertama. Melalui agenda kerajaan yang ingin dicapai melalui rancangan tersebut ialah dengan merapatkan jurang pendapatan antara penduduk luar bandar dan bandar, di mana kadar kemiskinan akan dapat dihindari sedikit demi sedikit. Justeru itu, pada sumber ekonomi dan pendapatan negara mula diberisasikan serta terdapat beberapa agensi telah ditubuhkan, antaranya Lembaga Pembangunan Industri Desa iaitu RIDA dan Lembaga Kemajuan Tanah Persekutuan iaitu FELDA. Seterusnya, melalui pertubuhan Lembaga Pembangunan Industri Desa iaitu RIDA, RIDA memainkan peranan yang penting untuk memajukan industri desa melalui penerangan dan pembesaran program industri desa, iaitu dengan memberi galakan dan usaha sama menerusi perkhidmatan nasihat, pemasaran dan kredit. Selain itu, bagi konteks RIDA yang agak terhad telah diperluaskan dengan adanya kewujudan MARA pada tahun 1966, yang selain itu daripada meneruskan program pembangunan industri desa juga telah menekankan program-program latihan dan pengusahawanan bagi menyediakan penyertaan bumi putera dalam bidang perdagangan dan perindustrian. Seterusnya, bagi pembentukan Lembaga Kemajuan Tanah Persekutuan FELDA, secara terperincinya matlamat penubuhan FELDA adalah bagi membangunkan kawasan luar bandar sebagai kawasan pertanian agar lebih berdaya maju. Melalui peranan yang ketiga pula adalah Jabatan Perpaduan Negara diwujudkan hasil Perintah Margaret bagi menangani isu-isu berkaitan pembinaan semula perpaduan masyarakat. Melalui Jabatan Perpaduan Negara, ia berperanan agar dapat memupuk dan menjaga perpaduan antar kaum, dan ianya diaturkan di bawah Jabatan Perdana Menteri dan dikenali sebagai Jabatan Perpaduan Negara dan Integrasi Nasional. Di samping itu, dengan merangka satu ideologi iaitu Rukun Negara.
Seterusnya melalui rukun negara, ia diperkenalkan selepas dari peristiwa 13 Mei 1969 yang menggoyahkan perpaduan etnik yang berbilang kaum di Malaysia. Selain itu, sebab berlakunya tragedi 13 Mei 1969, pangkalnya adalah berpunca daripada kempen pilihan raya yang menimbulkan isu perkauman yang amat menyentuh sensitiviti antara kaum. Oleh itu, terwujudlah ideologi dari usaha kerajaan iaitu rukun negara, iaitu dibentuk dengan matlamat utama membentuk perpaduan kukuh dalam kalangan rakyat dan menjadi identiti rakyat Malaysia. Sehubungan dari itu, melalui usaha ini dapat memupuk kesedaran nasional di dalam diri dan bukanlah daripada kesedaran etnik, kerana berikutan sekiranya kesedaran etnik masih terus menebal di dalam diri setiap kaum, maka kesedaran nasional akan mudah dipinggirkan. Cadangan dan penyelesaian yang pertama bagi menangani tragedi ini ialah masyarakat berbilang kaum perlu bersatu padu untuk hidup dalam suasana harmoni. Peristiwa 13 Mei telah memberi kesedaran dan peringatan tentang kebenaran peribahasa kalah jadi abu, menang jadi arang. Konflik ini bukan sahaja merugikan semua kaum, malahan ianya turut menjejaskan imej negara di persada antarabangsa. Oleh demikian, kerajaan telah mengadakan dasar perpaduan antara kaum untuk dijadikan panduan dan pegangan masyarakat berbilang kaum bagi menjalankan hidup secara aman dan sentiasa berbaik sangka antara satu sama lain. Masyarakat Malaysia merupakan penggerak utama dalam memupuk dan mengekalkan perpaduan antara kaum ke arah usaha mencapai matlamat status negara maju. Tidak dinafikan perbezaan nilai antara etnik mengakibatkan hubungan antara kaum bertambah rumit. Justeru, pelbagai aktiviti kemasyarakatan dijalankan bagi mengeratkan hubungan antara kaum. Ia juga dapat membuka mata rakyat jelata tentang adat resap dan budaya kaum lain. Melalui aktiviti-aktiviti seperti ini, rakyat juga berpeluang berkomunikasi dan menghulurkan bantuan kepada jiran tetangga yang berlainan bangsa. Pada masa yang sama, masyarakat perlu menghindari sebarang tindakan yang dapat mencetuskan provokasi kaum. Hal ini adalah kerana tindakan-tindakan ini hanya akan membangkitkan isu perkauman seterusnya mengakibatkan pertelingkahan antara kaum yang menjejaskan keamanan negara. Misalnya, isu pengenalan tulisan Jawi dan Khat di sekolah vernakula sejak kebelakangan ini, perasaan kita begitu mudah terusik sehingga mencetuskan perasaan tidak tenteram oleh semua kaum. Oleh itu, pentingnya masyarakat memainkan peranan sebagai satu komuniti. Bagi mengelakkan masalah 13 Mei dari terus berulang, perpaduan kaum haruslah dipupuk sejak di sekolah. Hal ini kerana anak-anak adalah warisan negara yang akan menerajui tumpuk kepimpinan negara pada masa akan datang. Cadangan untuk mengeratkan perpaduan kaum di sekolah adalah dengan memberi penekanan kepada subjek sejarah dan juga bahasa Melayu. Raja Cina dikatakan kurang fasih dalam bahasa Melayu. Hal ini kerana kurangnya minat mereka terhadap bahasa Melayu. Ini sangatlah membimbangkan kerana bahasa Melayu adalah sangat penting untuk dipelajari kerana bahasa yang sama dapat menyatupadukan kaum. Kepentingan subjek sejarah pula ialah ia dapat mempertingkatkan semangat cinta akan negara. Selain itu, aspek perpaduan juga dapat diterapkan melalui aktiviti kurikulum, iaitu aktiviti yang merangkumi persatuan dan unit beruniform. Sebagai contoh adalah Persatuan Bulan Sabit Merah, silat Kadet Polis Kadet Bersatu Malaysia. Pihak sekolah haruslah menyahut seruan kerajaan dalam rancangan integrasi murid untuk perpaduan RIMUP. RIMUP adalah rancangan yang dapat memperbanyakkan aktiviti pergaulan tolong-menolong di antara sekolah-sekolah yang berdekatan tanpa mengira jenis sekolah tersebut. Cadangan ketiga untuk menyelesaikan isu ini adalah pemerintah mesti berusaha untuk mengurangkan penyebaran etnopopulisme. Etnopopulisme merupakan sebuah ideologi yang membawa kepada pemisahan masyarakat menjadi dua kumpulan berdasarkan bangsa dan agama yang mungkin bertentangan antara satu sama lain. Malaysia kini terkenal dengan kerajaan otoritarian, pentadbiran dan undang-undang yang menindas. Terdapat banyak jenis kerajaan dan pihak berkuasa yang dipilih melancarkan keganasan terhadap orang yang memilih mereka dan mewujudkan dasar yang mendiskriminasi atau mengehadkan individu berdasarkan agama dan etnik. Jadi, ahli politik harus mengelakkan daripada mengeksploitasi unsur perkauman dan subjek sensitif yang mungkin membawa kepada pergolakan kaum dalam masyarakat. Bagi mengelakkan rusuhan kaum daripada berulang, kerajaan juga mesti mengambil tindakan tegas dan segera terhadap individu yang menghasut pengusahaan kaum dan tidak menghormati sesuatu kepercayaan.
Sebagai contoh, pada zaman ini ada pihak yang suka mengeluarkan kata-kata keterlaluan di media sosial seperti Twitter untuk memudang perbalahan sentimen kaum. Terdapat salah satu dasar yang telah diperkenalkan oleh Kongres Kebudayaan Kebangsaan 1971 iaitu Dasar Kebudayaan Kebangsaan yang berteraskan kebudayaan rakyat asal rantau. Melalui dasar ini, unsur-unsur kebudayaan dapat digunakan untuk membentuk warga negara yang lebih baik dan membina negara bagi mencerminkan satu keperibadian Malaysia. Dasar ini membangunkan dan dilaksanakan untuk negara Malaysia yang membangun dengan penduduk berbilang kaum yang mengamalkan banyak tradisi. Di samping itu, dasar ini telah dijadikan panduan dalam membentuk dan mencipta negara yang bersatu serta dalam pemeliharaan identiti nasional dalam masyarakat sedunia. Cadangan dan penyelesaian yang keempat adalah pemimpin haruslah mewujudkan sifat hormat menghormati antara kaum yang berbilang. Dalam mendapatkan kepercayaan dan perhatian dari rakyat, pemimpin mulai semakin berani mencampur adukkan isu perkauman agar terus dapat menarik perhatian rakyat agar memilih parti di bawahnya. Sudah terang lagi bersuluh dari peristiwa 13 Mei 1969 telah memberi impak yang sangat dahsyat kepada Malaysia di mana ramai rakyat yang terbunuh, ratanya dari kaum Melayu dan Cina. Berikutan punca dari isu perkauman yang melanggar sensitiviti antara kaum. Dalam menjaga hubungan antara kaum, pemimpin haruslah sentiasa cakna dengan sentiasa bertindak profesional ketika memberi kata kepada penyokong di bawah partinya. Atas dasar kita duduk sebumbung bersama etnik yang lain, maka tidak wajar bagi seseorang pemimpin menggunakan isu perkauman untuk meraih undi. Selain itu, dalam usaha menghindari rusuhan kaum daripada kembali berulang, pihak kerajaan juga sewajarnya harus mengambil tindakan yang tegas dengan segera terhadap pihak yang membangkitkan isu perkauman dan menghina agama, walaupun yang mengadakan isu itu adalah dari kesimpulannya dapat kita simpulkan bahawa tragedi pahit 13 Mei 1969 ini telah dicatatkan sebagai sejarah pertelingkahan antara kaum yang telah meragut keharmonian dan kesejahteraan negara. Bukan itu sahaja, peristiwa pahit ini juga telah mencetuskan satu detik hitam dalam liputan sejarah negara di mana pertelingkahan yang berlaku ini telah menyebabkan negara kehilangan banyak nyawa dan kerugian harta benda. Peristiwa pahit yang berlaku ini telah memberi kesedaran penting bahawa untuk kita sentiasa bersikap hormat menghormati, bertolak ansur, bertoleransi dan menjauhi sifat-sifat suka berdengki, iri hati dan rasa curiga terhadap kaum lain kerana sifat ini dapat membunuh perpaduan antara kaum.